PS5 Game On sewa. Game On beli PS5 kan, hey, bestnya Game On dapat PS5 kan. Doakan Arif Gaming pun dapat beli PS5. Assalamualaikum guys, welcome back to Arif Gaming, road to 40k subscribers. So jangan malu guys, jangan malu dan jangan buat Upin sedih korang. Jangan lupa subscribe, tekan button subscribe sekarang, please, please, please. Okay lah, so malam ini kita ada Game On. Wow, Game On, tapi ini Game On yang palsu guys. Ada Ice Hebat, ada Maisar, ada Lightning, ada Haris On Gaming, ada Yusuf Hebat, ada DNA guys, dan juga ada Upin lah. So malam ini kita guys, kita terperangkap ataupun dikejar oleh kucing yang gemuk. Okay, diorang ajak lumba. So diorang nak lumba dengan Upin. Okay, let's go, let's go guys, let's go. Wow, berjaya akhirnya. Oh, Nook main tipu eh, main tipu eh. Okay, Abang Nook pun ada ataupun Abang Polis. Eh, kenapa tak boleh ni? Kenapa tak boleh? Apa yang berlaku? Eh, kenapa tak boleh? Ya Allah, okay dah boleh dah. Okay guys, wow, ada ayam ke apa ni? Ada ayam, ada bekas-bekas ayam goreng guys, ayam goreng eh. Kenapa kita kena pergi sini eh? Okay, dah boleh dah sekarang ni. Apa yang perlu kita lakukan? Wow, hebatnya Upin. Wow, Upin the best. Terbaiklah Upin. Upin, eh, tak boleh gerak lah. Apa ni kan? Eh, geram betul lah. Okay lah, sekarang ni Upin tengah berlumba dengan rakan-rakan guys. Tapi Upin tak boleh masuk lah. Apalah game ni? Ya Allah, apa benda ni? Ya Allah, ya Allah, adakah kita termasuk dalam mulut kucing guys? Ya Allah, dah masuk dalam mulut kucing ke? Apa ni? Tolong, saya nak keluar. Tolong, kawan-kawan lain mana guys? Kawan-kawan lain mana? Ya Allah, ya Allah, mana ni? Kenapa? Ya Allah, Upin. Ya guys, rasanya Upin terlupa. Upin terlupa lah. Ya Allah, Upin terlupa lah guys. Upin terlupa apa? Nak pijak ni. Checkpoint, Allahu Akbar. Rapanya adakah Upin akan kalah? Adakah Upin akan kalah guys? Adakah Upin akan kalah? Ya Allah, mati. Apa ni korang? Ih, geram betul lah. Ih, geramnya. Upin kalah korang. Macam mana boleh berlaku eh? Eh, tak apalah, ini pun tak boleh masuk lah. Ih, geramnya. Ya Allah, oh, kita ada Haris. Haris eh? Adakah Haris? Yes, Haris bersama kita guys eh. Adakah mati lagi? Tak mati guys. Okay, Upin selalu stuck kat sini lah. Tak tahulah kenapa game ni kan. Ni saja je tak nak Upin menang kan. Okay, kita teruskan je. Oh, ya Allah, mati. Tiba-tiba je mati. Astaghfirullahalazim. Upin betul-betul tak tahulah game ni guys. Upin betul-betul tak tahu game ni. Upin jalan je lah. Okay, dah berjaya ke stage yang keempat. Dan sekarang ni stage kelima guys eh. Upin di pintu tu selalu tersekat guys eh. Upin pun tak tahulah kenapa tersekat. So sekarang ni, ya Allah, dah masuk di dalam mulut. Dalam mulut kucing lah. Yang tadi kita memang kat sini kan. Eh, siapa tu? Siapa tu? Oh, Maisara. Maisara, tunggulah Upin. Maisara, Maisara, yeye. Maisara, yeye. Maisara dengan Game On, yeye. Okey, jom, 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 jom. Cepat, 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 cepat. Okey. Ya Allah. Oh, ini game yang paling mencabar eh. Upin tak suka ada dadu-dadu macam ni. Ada dadu-dadu ke? Ada dadu-adam lah kan. Macam main dam kan. Upin betul-betul tak suka lah. Sebab susah lah. Eh, siapa tu? Kenapa Upin tak boleh masuk ni? Nasib baik Upin dah boleh masuk guys. Ya Allah, cookies ni bergerak. Ya Allah, adakah Upin mati? Adakah Upin mati? Oh, tak mati, tak mati. Upin tak mati guys. Yeay, Maisara. Jom Maisara. Okay, kita nak pergi mana ni? Ya Allah. Oh, kita kena lompat. Kita kena naik. Ya Allah, kita kena naik. Macam mana ni korang? Upin tak tahulah macam mana nak naik ni. Upin tak tahulah. Oh, naik macam tu je. Ya Allah. Okay, jom, jom, jom. Thank you lah korang. Tunggu Upin. Tapi kan Upin selalu terstuck lah game ni. Saja je. Dia tahu Upin nak lumba dengan diorang. Diorang tak bagi. Tak apalah, Upin tak nak lumba lah kan. Kita main je lah. Apa? Tak best lah nak lumba-lumba ni. Kan? Tak best lah nak lumba-lumba ni. Eh, Maisara dah mana dah? Kenapa dramatik? Ini apa ni? Oh no, adakah ini? Yeah, gelinya. Jom keluar dari sini. Keluar. Oh, inilah. Ya Allah, mati. Apalah game ni? Tak ada apa
geram betul lah. Okey, tak apa guys. Upin tak matilah tadi sebenarnya, tapi tak tahulah apa yang berlaku. Dan ni tengoklah. Tengoklah. Ah, nasib baik boleh. Ah, Mai Sarah. Oh, inilah kucing ni, Mai Sarah. Kita kena lari. Kita kena lari pergi mana ni? Oh, kita kena lari ke sanalah. Okey. Kena lompat tu. Ya Allah, mati. Okey. Sebenarnya kita tak boleh lalu kat berus-berus ni guys. Ya Allah, gemuknya kucing tu. Ya Allah, gemuknya kucing tu. Okey, Mai Sarah. Mai Sarah. Tunggulah, Mai Sarah. Okey. Mai Sarah teruskan perjalanan kat hujung tu. Okey. Kat sini ada, apa ni, checkpoint kan? Kena lompat kot atas ni. Ha, kena lompat lah. Kena lompat macam tu. Ni apa? Win. Ini kita kat toilet lah. Kita kat toilet lah. Okey. Oh, panjat macam tu. Oh, tisu. Patutlah boleh naik. Tisu korang. Ya Allah, ada itik. Ada itik. Hampir-hampir Upin jatuh guys eh. Hampir-hampir Upin terjatuh. Ya Allah. Adakah kita akan masuk dalam ni? Yes, betul. Betul Upin kata kita akan masuk dalam ni guys eh. Ya Allah, Upin terkena ke? Mai Sarah tolak Upin ke? Janganlah Mai Sarah tolak Upin. Tolonglah Mai Sarah, tolonglah, jangan tolak Upin, okey? Okey dah. Okey, walaupun Mai Sarah tolak Upin, dia tetap tunggu Upin guys. Nasib baik Upin ada kawan-kawan dengan like Nin kan. Okey, ini hati-hati eh. Hati-hati. Ah, sebab ini kira macam apa ni? Air bateri kot. Ah, air bateri ni boleh membahayakan. Ah, tengok tu drum mati lah. Like Nin dengan siapa? Ah, Mai Sarah ni kan. Ya Allah. Upin dah kat level 21. Huyo. Huyo, Upin level 21. Eh. Okey, okey. Dan okey, kita kena turun semula guys eh. Kita, adakah kita turun semula? Eh, kucing ni ada lagi kat sini dengan tulang ikan. Makan tulang ikan pun boleh gemuk eh. Aduh, pelik itulah kucing ni kan. Okeylah korang. Jom kita teruskan. Ini apa, pensel yang tak diasah lagi eh. Macam-macam lah. Ya Allah, jarum. Jarum bahayanya, ya Allah. Kalau terkena ni, boleh mati. Adakah ini PS5? Adakah ini PS5 Game On? Sewa. Game On beli PS5 kan? Bestnya Game On dapat PS5 kan? Doakan. Hari gaming pun dapat beli PS5. Please, please. Oh, ini Xbox lah. Ini Xbox lah, bukan PS5. Okay lah, let's go guys. Let's go. Alright. Sikit lagi. Ada semut. Ada semut lah. Macam mana nak lari dari semut ni? Ya Allah, Upin kena gigit semut. Sakit. Ais hebat. Ais hebat level stage 6. Macam mana ni Ais hebat? Upin lagi power daripada dia. Okay. Easy guys eh. Easy guys. Kita nak pergi mana ni? Oh, kita kena lompat. Oh, ke bawah. Lompat ke bawah. Lepas tu, ya Allah, masuk ke tempat tikus pula korang. Tapi Upin tak boleh masuk juga. Dah boleh lah. Ya Allah, tikus. Ya Allah. Terkejutnya Upin ada tikus. Okey, mana satu ni? Rasanya kat sini kot. Ya Allah, mati. Adakah Upin mati? Mati. Dimakan oleh tikus. Salah lah. Salah tempat lah. Kat sini lah yang sebenarnya. Lepas tu, rasa-rasa kat sini kot. Betul. Dan kat sini. Yes. Mati. Apalah Upin ni. Kat mana lah kita ni? Okey, kita kena pilih ruang. Mai Sarah, Mai Sarah sini, Mai Sarah. Jom. Dah masuk ke? Okey, jom. Ikut Upin. Upin dah tahu jalan dia. Okey, lepas tu kat sini. Okey, kemudian kat sini guys eh. Baru betul. Mai Sarah tak ikut kita ke? Ya Allah, Mai Sarah tak ikut kita guys. Mai Sarah, Okey, hati-hati. Kita tak boleh dilanggar. Ya Allah, kereta tu langgar Upin. KO terus Upin guys. Ya Allah. Upin terus KO lah tadi. Okey, jom. Hati-hati guys. Hati-hati melintas. Kereta ni bukan betul sangat ni. Okey, dah berjaya dah melintas jalan raya yang bahaya tadi tu. Alright, terbaiklah. Okey, kita dah. Kita dah game ke? Ya Allah, Upin orang ketiga game. Terbaiklah. Upin game guys. Upin orang ketiga. Okey guys, so inilah kawan-kawan Upin yang berjaya. Ada Air Pro Gaming dah mati. Okey, ada Lightning, ada Adam X Gaming, ada Yusuf Ahmad, ada Mai Sarah, ada Haritz guys, dan juga Upin berjaya untuk larikan diri daripada
aduh, dia keluar.